Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian dalam kitab Ummul Barahin dalam ilmu aqidah karangan Al-Imam As-Sanusi rahimahullah. Dan ini merupakan pengajian yang ketiga yang kita mengadakan selepas ini solat Zuhur pada setiap ini hari Selasa. Dan insya-Allah taala pengajian hari ini akan membicarakan daripada mana kita berhenti daripada pengajian minggu yang lepas, yang mana minggu yang lepas saya telah habis membicarakan tentang apa yang dimaksudkan dengan hukum akal. Dan seperti mana kita mengatakan hukum akal terbagi kepada tiga bahagian. Kita ada wajib, mustahil dan jaiz. Dan saya telah membicarakannya pada pengajian yang lepas. Maka insya-Allah pada pengajian ini hari ini kita akan terus masuk kepada yang seterusnya, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah yang ini memberikan kepada kita taufik dan hidayah dan menjadikan majlis ini sebab pengampunan ini bagi segala dosa dan Allah mengkabulkan segala hajat. Amin ya rabbal alamin. Jadi kita lihat ini di sini, ini yang tadi kita membicarakan, saya telah habis ini membicarakan berkenaan dengan hukmul aqli, dan saya telah syarahkan ini dengan terperinci pada minggu yang lepas. Maka sekarang ini kita lihat apa yang disebutkan oleh penulis ini di sini. Beliau membicarakan tentang kewajipan yang pertama yang diwajibkan atas setiap mukallaf. Sebelum ini kita meneruskan, kita kena faham apakah yang dimaksudkan dengan mukallaf ini di sini. Maka mukallaf ini kita ada beberapa syarat yang dibagi taklif. Yakni mukallaf merupakan orang yang dikenakan taklif. Jadi perkataan dalam bahasa Arab ini kita ada perkataan taklif. Maka mukallaf ini daripada perkataan kallafa yukallifu taklifan fahuwa mukallifun fadaka mukallafun. Yani mukallaf ini orang yang diberikan taklif. Siapakah yang dimaksudkan orang yang diberikan taklif? Ini taklif ini maksudnya perintah-perintah daripada Allah Subhanahu wa taala yang diwajibkan atas manusia sebagai misal. Syaratnya ni adalah pertama sekali dia mesti baligh. Ini adalah syarat yang pertama. Yang kedua dia mesti berakal. Dia mesti berakal. Yang ketiga dia mesti mempunyai panca indera yang sempurna, yakni bukan seorang yang buta dan bisu pada masa yang sama. Yang keempat adalah dakwah Islam sampai kepadanya. Ini yang kita maksudkan dengan mukallaf. Yang pertama sekali adalah baligh, yang kedua adalah berakal, yang ketiga ini mempunyai panca indera yang sempurna, yang keempat dakwah Islam ini sampai kepadanya. Kalau sekiranya salah satu daripada syarat ini tidak ada, maka dia bukan mukallaf. Maka orang yang bukan mukallaf ini maksudnya dia terlepas daripada tuntutan daripada Allah Subhanahu wa taala, sama ada dalam kepercayaan kepada Allah ataupun dalam melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala seperti solat dan puasa. Tapi kalau sekiranya seorang itu mukallaf ini maksudnya dia baligh, dia berakal, mempunyai panca indera yang sempurna dan dakwah Islam ini sampai kepadanya, maka diwajibkan ke atasnya untuk dia mempelajari dan mengetahui. Yani ini hukumnya adalah wajib. Maka beliau memulakan dengan wayajibu ala kulli mukallafin. Maka wajib di sini adalah wajib syar'i. Wajib syar'i yang maksudnya kewajipan yang datang daripada perintah Allah Subhanahu wa taala. Dia berbeza dengan hukum akal seperti mana kita membicarakan. Kalau kita mengatakan wajib dalam segi hukum akal, ini maksudnya sesuatu yang tidak menerima ketiadaan. Manakala wajib ini dalam segi hukum syarak, yang maksudnya yakni perintah Allah Subhanahu wa taala yang bersangkut paut dengan perbuatan mukallaf, dan juga termasuk juga kepercayaannya. Maka apa sahaja yang diasaskan dengan wahyu daripada Allah dan para rasulnya, dan hukum ahkam yang bersangkut paut dengannya merupakan hukum syarak. Jadi beliau mengatakan diwajibkan atas tiap-tiap mukallaf syar'an dalam hukum syarak an ya'rifa ma yajibu fi haqqi maulana jalla wa azza. Diwajibkan ke atasnya untuk dia mengetahui apa yang wajib bagi hak Allah Subhanahu wa taala. Ya, wajib di sini, wajib bagi hak Allah ini dimaksudkan adalah wajib akli. Apakah perkara yang merupakan wajib akli bagi Allah Subhanahu wa taala? Ini yang dimaksudkan oleh yang dimaksudkan oleh penulis. Maka kewajipan yang kedua ini yang dimaksudkan adalah hukum akli. Kewajipan yang pertama tadi dia membicarakan tentang hukum syarak. Hukum syarak yang diwajibkan atas mukallaf untuk mengetahui apa yang wajib bagi Allah, yakni apa yang merupakan wajib akli bagi hak
Allah Subhanahu wa taala. Maka ini yang dimaksudkan. Dan selepas itu yang dia mengatakan fi haqqi maulana jalla wa azza. Fi haqqi yani maulana, ini perkataan yani maulana, yakni boleh membawa yakni pemilik kami yang menciptakan yakni segala-galanya. Jalla wa azza, yakni jalla yakni maksudnya yakni yang maha tinggi, yang terlepas ini daripada segala yakni kekurangan, yang mempunyai yakni keagungan. Wa azza, yang mempunyai yakni kemuliaan. Jadi bahagian yang pertama adalah diwajibkan kita mengetahui apa yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Sifat-sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah apa yang mustahil bagi Allah, yang tidak boleh berlaku. Daripada sifat-sifat yang tidak boleh wujud bagi Allah Subhanahu wa taala, iaitu dia mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga adalah perkara-perkara yang jaiz bagi Allah. Dalam bahasa Melayu kita mengatakan perkara yang harus bagi Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebagai satu imbasan berkenaan dengan apa yang kita membicarakan berkenaan dengan hukum akal, untuk memudahkan lagi untuk kita memahami dan untuk kita ulang kaji, maka wajib akli maksudnya sesuatu yang tidak menerima ketiadaan, mustahil akli maksudnya sesuatu yang tidak menerima kewujudan, jaiz akli maksudnya sesuatu yang menerima kewujudan dan ketiadaan. Jadi bila kita belajar ilmu akidah, kita belajar apa yang wajib bagi Allah, apa yang mustahil bagi Allah, dan apa yang jaiz bagi Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini penulis ini mengatakan tiga perkara ini merupakan kewajipan yang pertama sekali yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi seorang mukallaf untuk mempelajarinya. Selepas itu beliau mengatakan wa kadza yajibu alaihi an ya'rifa mithla dhalika, dan juga diwajibkan ke atasnya untuk dia mengetahui seperti sedemikian, yakni seperti apa yang kita mengatakan tentang mengetahui apa yang wajib bagi Allah, apa yang mustahil bagi Allah, apa yang jaiz bagi Allah. Perkara yang sama juga diwajibkan kita mengetahui apa yang wajib bagi para rasul, apa yang mustahil bagi para rasul, apa yang jaiz bagi para rasul. Jadi kita ada kewajipan mempelajari sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita ada kewajipan mempelajari sifat-sifat para nabi dan rasul. Ini juga hukumnya wajib ini atas tiap-tiap ini mukallaf. Maka beliau mengatakan an ya'rifa mithla dhalika fi haqqi rusuli alaihimus salatu wassalam, yakni ke atas mereka salawat ini dan salam daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka selepas itu beliau mengatakan famimma yajibu limaulana jalla wa azza 20 sifah. Maka di sini penulis ini memulakan dengan membicarakan apakah yang perkara yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Dan sekali lagi ini adalah wajib akli, ya. yakni wajib akli maksudnya sesuatu yang tidak menerima ketiadaan. Maka apakah yakni sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang wajib? Apakah sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala ini yang wajib, ini yang sedia ada, yang tidak menerima ketiadaan? Maka beliau mengatakan sifat-sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala dalam mafhum ini ada 20 sifat. Ini yang kita mempelajari, ini sifat 20 yang biasa yang kita dengar dan kita mempelajari dan kita kita mengatakan membicarakan ini dalam kelas-kelas agama, balik ini kepada 20 sifat. Jadi sekarang ini insya-Allah ini beliau terus ini akan membicarakan ini tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang wajib. Maka beliau mengatakan wahia al-wujud. Jadi yang pertama sekali adalah sifat yakni al-wujud. Yang kedua adalah sifat al-qidam. Yang ketiga adalah sifat al-baqa. Selepas itu kita ada mukhalafatu ta'ala lil hawadith, dan kita ada qiyamuhu ta'ala bi nafsihi. Jadi di sini kita ada pertama sekali sifat wujud. Sifat wujud ini dikenali sebagai sifat nafsiyah. Kenapa ia dikenali sebagai sifat ini nafsiyah? Sebab apabila kita mengatakan sesuatu itu bersifat wujud, maka ia kembali yakni kepada kewujudan perkara itu sendiri. Maka dia bukan satu sifat yang lebih ini daripada zat, sebab dia merupakan sesuatu yang menerangkan zat itu sendiri. Itu sebab kita mengatakan dia adalah sifat yang nafsiyah, yakni dia adalah perkara yang sama, yang iaitu kewujudan, yakni sesuatu perkara, sifat ini kewujudan itu adalah kewujudan sesuatu perkara. Jadi dia adalah nafs, yakni dia adalah perkara yang sama. Itu sebab dia dikenali ini sebagai sifat nafsiyah. Sebab perkataan ini nafsiyah yang ini menunjukkan kesamaan. Nafsiyah yang ini maksudnya kesamaan. Sebagai misal, kalau saya mengatakan Zaid mempunyai sifat wujud, Zaid ini mempunyai ini sifat wujud, yakni maksudnya Zaid itu wujud. Maksudnya Zaid itu dalam segi zatnya wujud. Maka apabila kita menisbahkan sifat wujud kepada suatu perkara, kita membicarakan ini tentang
kewujudannya itu sendiri. Itu sebab ia dikenali sebagai sifat yang sama, iaitu sifat yang nafsiyah. Maka Allah Subhanahu wa taala yakni wujud dan kewajipan kewujudannya adalah wajib, yakni maksudnya kewujudannya tidak menerima ketiadaan. Itu sebab kita mengatakan wajib ini akli, yakni maksudnya sesuatu yang tidak menerima ketiadaan. Jadi apabila kita mengatakan kewujudan Allah adalah wajib, yakni maksudnya kewujudannya tidak menerima ketiadaan, yakni dia sedia ada. Al-qidam yakni maksudnya tidak ada awal yakni baginya, yakni tidak ada awal baginya. Kita menafikan adanya awal bagi Allah Subhanahu wa taala. Kenapa yakni? Kalau kita mengatakan yakni Tuhan ada permulaan, ini apa jadi? Yakni maksudnya dia diciptakan. Yakni tiap-tiap perkara yang dimulakan dengan ketiadaan maksudnya ia diciptakan. Maka Allah Subhanahu wa taala dia tidak ada awal ini baginya. Ini yang Allah mengatakan dalam Al-Quranul Karim, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Allah adalah al-awwal, yakni maksudnya tidak ada permulaan ini baginya. Dan dia adalah akhir, yakni maksudnya dia tidak ada akhir ini baginya. Ini yang dimaksudkan dengan sifat al-qidam, dengan sifat ini al-baqa. Al-qidam yakni maksudnya salbul awwaliyah. Ini definisinya, salbul awwaliyah, yakni kita menafikan adanya awwaliyah, yakni adanya permulaan yang dibaginya. Manakala al-baqa dia adalah salbul akhiriyah, yakni kita menafikan adanya akhir yang dibagi Allah Subhanahu wa taala. Maka selain Allah ada awal baginya dan ada akhir yang dibaginya. Selain ini Allah Subhanahu wa taala ada awal baginya, ada akhir yang dibaginya. Ada orang ada kemusykilan misalnya mengatakan bagaimana dengan syurga, dan apabila Allah mengatakan manusia akan masuk dalam syurga selama-lamanya, yakni ini membawa maksud bahawasanya Allah Subhanahu wa taala menciptakannya yakni sentiasa. Bukan maksudnya yakni dia perkara tersebut yakni tidak ada akhir yakni baginya, tetapi bila Allah Subhanahu wa taala mengatakan khalidina fiha, mereka berada di dalamnya selama-lamanya, maksudnya dengan ciptaan Allah Subhanahu wa taala, yakni pada tiap-tiap masa Allah Subhanahu wa taala menciptakan. Allah Subhanahu wa taala menciptakan nikmat. Jadi bila kita mengatakan Allah tidak ada akhir yang dibaginya, kita tidak boleh menyamakan Allah Subhanahu wa taala ini dengan ciptaan yakni yang lain. Maka Allah Subhanahu wa taala bila kita mengatakan tidak ada akhir yang dibaginya, maksudnya adalah kewujudannya tidak menerima ketiadaan yang sama sekali. Bukan yakni maksudnya yakni ia diciptakan ataupun berkait ini kepada masa. Maka ini yang dimaksudkan dengan al-qidam wal baqa. Maka al-qidam, al-baqa, tidak ada awal baginya, tidak ada akhir yang baginya. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, Allah tidak sama bagi makhluknya. Ini semua kita mengatakan sifat salbiyah. Tadi bila kita membicarakan ini tentang sifat al-wujud, kita mengatakan sifat wujud adalah sifat nafsiyah. Sebab wujud satu perkara, sifat kewujudan bagi satu perkara adalah kewujudannya sendiri. Yang ini dia balik ini kepada benda yang sama, kesamaan. Itu sebab kita mengatakan sifat al-wujud dia adalah sifat nafsiyah. Manakala sifat al-qidam dia adalah sifat salbiyah. Apakah ini maksudkan dengan sifat salbiyah? Sifat salbiyah maksudnya dia adalah satu sifat yang dimulakan dengan penafian. Ia adalah satu sifat yang dimulakan dengan penafian. Maksudnya kalau kita mengatakan misalan, apakah ini dimaksudkan dengan al-qidam? Maksudnya tidak ada awal baginya. Jadi kita memulakan dengan penafian. Kita menafikan apa ya jemaah? Kita menafikan adanya awal bagi Allah Subhanahu wa taala. Berkenaan dengan al-baqa, kita menafikan tidak ada akhir bagi Allah. Berkenaan dengan mukhalafatul hawadis, ini Allah tidak sama dengan makhluknya. Jadi kita menafikan yakni persamaan kepada makhluknya. Qiyamuhu ta'ala bi nafsihi, yakni Allah tidak yakni berhajat yakni kepada tempat untuk menetap di dalamnya. Ini yang dimaksudkan dengan qiyamuhu bi nafsi. Nanti kita akan bicarakan, penulis ada syarahkan sedikit. Tapi bila kita mengatakan sifat al-qidam, al-baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamuhu bi nafsi, satu lagi adalah wahdaniyah. 5 sifat ini dia dikenali sebagai sifat salbiyah sebab bagi tiap-tiap sifat dimulakan dengan penafian. Al-qidam kita menafikan ada awal bagi Allah. Al-baqa kita menafikan ada akhir bagi Allah. Al-mukhalafah lil hawadis kita menafikan persamaan bagi makhluk. Qiyamuhu bi nafsihi kita menafikan hajat yakni kepada tempat dan pencipta baginya. Yang kelima wahdaniyah, kita menafikan bilangan, yakni Allah tidak berbilang, ini Allah satu. Itu sebab ini 5 sifat ini dikenali sebagai sifat yakni salbiyah. Sifat yakni salbiyah kita menafikan disebabkan yakni sifat-sifat ini membawa kekurangan yakni bagi Allah Subhanahu wa taala. Maka selepas itu beliau mengatakan wa mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Allah Subhanahu wa taala tidak sama dengan hawadith. Yang dimaksudkan dengan hawadith dia adalah jamak bagi hadis.
jamak bagi hadis. Dan hadis adalah sesuatu yang wujudnya daripada ketiadaan. Yakni tiap-tiap perkara yang kewujudannya daripada ketiadaan adalah hadis. Jadi bagi mereka yang nak menulis ini definisi, ini boleh tulis. Ini adalah perkara yang penting. Hadis ini maksudnya sesuatu yang kewujudannya selepas ini ketiadaan. Kewujudannya selepas ketiadaan. Sebagai misal, kita manusia sekarang, kita wujud. Maka 100 tahun yang lalu kita tidak wujud. Maka kewujudan kita datang selepas ketiadaan. Dulu kita tidak wujud, sekarang kita wujud. Maka dengan mudah kita mengatakan kita adalah hadis. Saya adalah hadis. Yani semua manusia adalah hadis. Malaikat hadis. Jin adalah hadis. Syaitan adalah hadis. Dunia ini hadis. Yani segala-galanya selain Allah semua hawadis. Segala-galanya selain Allah Subhanahu wa taala kesemuanya adalah hawadis. Dan hawadis ini jamak ini bagi hadis. Wa mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Yani Allah Subhanahu wa taala dia tidak sama dengan hawadis. Boleh insya-Allah. Maka ini adalah perkara yang ketiga. Pertama sekali al-qidam, kedua adalah al-baqa, ketiga adalah mukhalafatu lil hawadis. Yani Allah tidak sama. Apa maksud ini Allah tidak sama? Allah tidak sama dalam segi zatnya, dalam segi sifatnya, dalam segi perbuatannya. Yani tidak ada perkara yang seperti Allah Subhanahu wa taala dalam segi zat. Tidak ada perkara yang sama dengan Allah dalam segi sifat. Tidak ada perkara yang sama dengan Allah Subhanahu wa taala dalam segi perbuatannya. Ini yang kita maksudkan dengan tidak ada perkara yang sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan dalilnya adalah Al-Quranul Karim. Allah mengatakan, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Tidak ada sesuatu yang seperti Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Begitu juga dalam suratul Ikhlas ini Allah mengatakan walam yakun lahu kufuwan ahad. Tidak ada sesuatu yang seperti Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam ilmu akidah saya nak terangkan satu kaedah yang sangat penting. Dan saya harapkan bagi mereka yang mempelajari pertama kali, penting ini untuk antum yang menulis ini. Ulama-ulama kita mengeluarkan kaedah berdasarkan dengan ayat-ayat Al-Quran ini. Mereka mengatakan kullu ma khatara fi balik fallahu khilafu dhalik. Apa saja yang terlintas dalam fikiranmu tentang Allah, Allah tidak begitu. Sebab akal kita bersangkut paut ini dengan benda yang kita lihat dan dengar. Dan semua yang kita lihat ini dan dengar adalah hawadis. Maka akal fikiran kita tidak sampai mengetahui tentang hakikat zat Allah Subhanahu wa taala ataupun hakikat sifat Allah Subhanahu wa taala dan perbuatannya. Kita bila mempelajari tentang sifat 20 ataupun sifat-sifat yang lain, kita mempelajari hukum ahkam akan sifat Allah Subhanahu wa taala dan hukum ahkam yang bersekepau dengan zat Allah Subhanahu wa taala. Tetapi mustahil bagi manusia untuk mengetahui hakikat kewujudan Allah Subhanahu wa taala dan hakikat sifat-sifatnya. Maka ulama kita mengatakan kullu ma khatara fi balik fallahu khilafu dhalik. Kalau ada orang ini misalnya yang terlintas dalam fikirannya tentang Allah begini dan Allah begitu, wajib dia menolaknya sebab akal fikiran kita ini tidak boleh sampai ini kepada pengetahuannya. Jadi ini adalah kaedahnya. Kullu ma khatara fi balik fallahu khilafu dhalik. Apa saja yang terlintas dalam fikiranmu, Allah Subhanahu wa taala berbeza dengan apa yang kamu bayangkan. Dan Nabi SAW melarang kita untuk kita membayangkan akan zat Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Nabi memerintahkan kita untuk kita merenungkan ini makhluk Allah Subhanahu wa taala, seperti mana dikatakan tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Yani renunglah cipta-ciptaan Allah Subhanahu wa taala dan janganlah kamu renungkan akan zat Allah fatahlak. Sebab ia boleh membawa kamu kepada kebinasaan dan kesesatan. Jadi dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita mengatakan manusia disebabkan kelemahannya, akal fikirannya tidak sampai mengetahui hakikat zat Allah Subhanahu wa taala ataupun hakikat sifat-sifatnya ataupun hakikat perbuatannya. Kita hanya mempelajari hukum ahkam yang bersangkut paut dengan perkara tersebut. Jadi ini yang sikit lebih kurang apa dimaksudkan mukhalafatul ta'ala lil hawadis. Kalau kita nak membicarakan dengan terperinci, kita mengatakan Allah yang ini bukan badan, Allah tidak bertempat. Sebab ini semalah sifat-sifat makhluk. Allah Subhanahu wa taala tidak dirangkumi oleh anggota. Allah Subhanahu wa taala tidak sama dengan manusia, tidak sama dengan binatang-binatang.
segala-gala sifat yang ada pada ciptaan, maka wajib kita menafikan ini bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Makhluk ini mengambil tempat, Allah tidak mengambil tempat. Makhluk berbadan ini, Allah ini tidak berbadan, dan sebagainya. Selepas itu ini kita ada qiyamuhu wa qiyamuhu ta'ala binafsihi. Yani Allah Subhanahu Wa Taala berdiri ini dengan sendirinya. Apa maksudnya? Penulis ini syarahkan. Kita lihat apa yang disebutkan oleh Al-Imam As-Sanusi. Jadi apabila dia sampai kepada qiyamuhu binafsihi, dia mensyarahkan. Dia mengatakan iaitu ada dua perkara dia syarahkan. Pertama sekali, la yaftakiru ila mahal. Jadi ini perkara yang penting sekali ya, bawah jemaah sekalian. Bagi mereka yang mengikuti pengajian ini, kita tulis ini. Yakni qiyamuhu binafsihi, maksudnya dua perkara. Nombor satu, maksud daripada qiyamuhu binafsihi, yakni Allah berdiri dengan sendirinya, maksudnya dia tidak berhajat yakni kepada tempat. Dia tidak berhajat yakni kepada sesuatu, yakni tempat. Dapat tak? Kalau kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala berhajat yakni kepada sesuatu tempat, yakni maksudnya dia adalah sifat. Yakni mahal ini di sini yakni seperti yakni sesuatu benda. Satu benda ataupun satu tempat. Kalau sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala berhajat yakni kepada tempat, yakni maksudnya dia adalah sifat. Sebab misalan ini adalah misal ini bagi mahal ini, misalan botol ini adalah yakni sesuatu benda yang berada di sesuatu yakni tempat. Kalau kita mengatakan na'udzubillah min zalik, yakni Allah Subhanahu Wa Taala yakni berhajat yakni kepada sesuatu benda yakni untuk dia berhinggap yakni kepadanya, maka ini menunjukkan Allah adalah sifat. Sebab hanya sifat sahaja yakni yang boleh berada yakni pada sesuatu benda. Yakni sebagai misal yakni kita lihat ini plastik ini adalah sesuatu benda. Maka warna plastik ini dia adalah sifat yakni bagi plastik. Begitu juga dengan ketinggian yakni botol ini. Dia adalah sifat. Maka plastik ini dia adalah dikirakan ini sebagai yakni sesuatu benda. Maka mustahil kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala berhajat kepada tempat, ataupun Allah Subhanahu Wa Taala berhajat yakni kepada sesuatu untuk dia berhinggap yakni kepadanya. Kalau kita mengatakan yakni Allah yakni berhajat, yakni ini bercanggah yakni dengan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan tempat dan menciptakan benda, dan dia berhajat untuk berada yakni di benda tersebut ataupun di tempat ini tersebut. Yani Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak ini berhajat ini kepada selainnya. Dia tidak berhajat kepada ciptaannya. Ini mustahil ini Allah menciptakan sesuatu dan selepas itu dia berhinggap ini kepadanya. Jadi ini yang dimaksudkan oleh la yaftakiru ila mahallin. Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak berhajat yakni kepada mahal. Dia tidak berhajat yakni kepada yakni sesuatu tempat ataupun yakni sesuatu benda untuk dia berhinggap ini kepadanya. Ini adalah makna yakni yang pertama. Makna yang kedua, dia tidak berhajat kepada mukhassis. Dia tidak berhajat yakni kepada mukhassis. Ini maksudnya dia tidak berhajat kepada sesuatu yang mewujudkannya. Dia tidak berhajat ini kepada sesuatu yang mewujudkannya daripada ketiadaan kepada wujud. Sebab itu adalah perkara yang mustahil. Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada permulaan ini baginya. Maka ini menunjukkan ini bahawasanya dia tidak ada sesuatu yang mewujudkannya. Jadi yang mewujudkan kita mengatakan ini mukhassis, yang menciptakan. Yang mengkhususkan kewujudannya ataupun yang mengkhususkan tempatnya ataupun yang mengkhususkan besarnya dan sebagainya. Maka Allah Subhanahu Wa Taala Maha Besar, dia tidak memerlukan kepada sesuatu yang mengkhususkan, seperti mana juga kita mengatakan dia tidak memerlukan kepada sesuatu benda untuk dia berhinggap kepadanya. Sebab kalau dia memerlukan sedemikian, maka dia adalah sifat dan Allah Subhanahu Wa Taala adalah zat dan sifat. Dan zat tidak boleh berhinggap kepada zat, ataupun benda tidak boleh hinggap kepada benda. Hanya sifat boleh menginggap kepada suatu benda. Maka Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak berhinggap kepada sesuatu. Itu sebab kita sentiasa mengatakan Allah wujud tanpa tempat. Dia tidak berhinggap kepada sesuatu. Sebab ini semua adalah perkara yang mustahil. Disebabkan kita mengatakan mustahil bagi Tuhan untuk berhajat kepada benda selain daripadanya, dan mustahil bagi Tuhan untuk berhinggap kepada sesuatu benda yang dia sendiri menciptakan.
Ini akan kita mengatakan dalam ilmu akidah, ulama kita menggunakan istilah al-hulul wal ittihad. Yani ada akidah hulul, ini sebahagian agama mereka beriman bahawasanya Tuhan masuk ini ke dalam satu benda, yani masuk dalam pokok, masuk ke dalam botol misalan, Tuhan yakni. Jadi mereka sembah kepada berhala dan mereka beriman bahawasanya Tuhan itu berada dalam berhala yang mereka sedang sembah. Ini adalah akidah hulul. Dan barang siapa yang beriman kepada fahaman seperti ini, maka dia terkeluar daripada agama Islam ini tanpa syak. Dan selepas itu kita ada akidah yang dikenali sebagai akidah al-ittihad. Ini juga adalah kekufuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana seorang itu beriman bahawasanya Tuhan dengan alam adalah sama. Tuhan itulah alam dan alam itu adalah Tuhan. Jadi dia adalah Tuhan yang telah masuk ini ke dalam alam ini. Maka ini adalah perkara yang mustahil dan dia boleh menyebabkan ini kekufuran. Jadi ini adalah yang dimaksudkan ini dengan qiyamuhu bi nafsihi. Selepas itu ini beliau mengatakan wal wahdaniyah. Dan wahdaniyah ai la thaniya lahu fi dhatihi. Yani wahdaniyah maksudnya kita mengatakan Allah tidak berbilang. Allah Subhanahu Wa Taala tidak berbilang dalam segi zatnya dan juga dalam segi sifatnya dan juga dalam segi perbuatannya. Yani Allah Subhanahu Wa Taala satu dalam zat, satu dalam sifat, satu dalam perbuatan. Tidak ada sesuatu selain Allah Subhanahu Wa Taala yang berkongsi sekutu dengannya, sama ada dalam segi zatnya ataupun dalam segi sifatnya ataupun dalam segi perbuatannya. Maksudnya kita mengatakan tidak ada perkara yang seperti zatnya Allah, tidak ada perkara yang seperti sifatnya Allah Subhanahu Wa Taala, dan tidak ada perkara yang seperti yang ini perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang kita maksudkan ini dengan wahdaniyah. Maka Allah Subhanahu Wa Taala satu dalam zat dan dia tidak dirangkumi, dan satu dalam sifat, tidak ada selainnya yang mempunyai sifat sepertinya, dan dia adalah satu dalam perbuatan, tidak ada selainnya yang mempunyai perbuatan yang ini seperti perbuatan sepertinya. Selepas itu penulis ini mengatakan fahadhihi sittu sifatin al-ula nafsiyah, dan ini semua sekali kita ada 6 sifat. Yang pertama sekali sifat nafsiyah, seperti mana tadi kita mengatakan, yang sifat nafsiyah hanya al-wujud, manakala wal khamsatu ba'daha salbiyatun, dan 5 sifat selepasnya, iaitu al-qidam wal baqa, mukhalafatu lil hawadith, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah. 5 sifat ini dikenali yakni sebagai sifat salbiyah, dan tadi saya menerangkan kenapa sifat wujud dikenali sebagai sifat nafsiyah dan kenapa 5 sifat ini dikenali sebagai sifat ini salbiyah. Dan insya-Allah taala pada minggu yang akan datang kita akan membicarakan ini sifat ini yang seterusnya yang dikenali sebagai sifat al-ma'ani, dan sifat ma'ani merupakan sifat yang paling penting sekali bagi kita untuk kita mempelajari. Insya-Allah taala kita tangguh ini pada minggu yang akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.